يرحلون أهلا وسهلا داري كمي ربيع الأوليان ببركتي مرحبا يا ربيع مرحبا شهر الأنوار مرحبا يا شفيع بالرحمة والأنوار دنيا كلا نفس مليان وجه مليان بمحمد إلى لم يمحي ولا سسان أبا رندك لتوبت دنيا كلا نفس مليان وجه إذا لم يمحي ولا سسان أبا رندك لتوبت مرحبا يا ربيع مرحبا شهر الأنوار مرحبا يا شفيع بالرحمة والأنوار اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini hari Sabtu 15/10/2022. Abang syukur dapat satu majlis Encik Anwar bin Muhammad dengan Kak Rosiah tuan rumah lah ni. Kak Rosiah dengan Abang Nuar kampung masjid kampung tengah. Majlis perkahwinan di atas Siti Nazurah dengan Nek Muhammad Azim. Alhamdulillah ni ramai orang, ramai sangat. Terima kasih kepada semua yang melihat ataupun yang tengok. Terima kasih banyak. Jom kita makan kenduri. Bye. Kalau nak karaoke terus ke meja saya, dipersilakan ya. Kalau nak karaoke pun boleh juga. Sila-sila ke meja saya ya. Tak kisah ya, kita layan-layan je. Semai kasihan setia namun kekasihku jauhkan dirinya aku daripada bila ku rendah pada jantung fan di lautan kasih gelombang tak pernah besar tidak derita kembali dan kau mencari sinaran bahagia umpama nabiku terbuang hanyut dihempas di kuku gelombang tak ada yang berpaku terdapat di pantai.
bersemai kasih yang setia. Nam kekasihku jauhkan dirinya aku darinya. Relaku dengan pedagang kafan di lautan kasih gelora. Yeah.